Assalamualaikum, apa khabar semua? Cuba teka Bosham kembali. Okey. Pada hari Ahad ni Bosham kami bonding lah biasalah. Hari ni Bosham bawa dog breakfast kat Kana Curry House. Cuba tengok apa makan dekat sini. Lazat-lazat. Cuma daun pisang je tak ada kan? Especially roti je. Memang marvelous. Okey, tengok. Dan juga kari kambing. Okey. Semua korang dah breakfast ke belum? Kalau belum, datang ke Kana Curry House ya. Buon appetit.